Halo, halo. Selamat kembali ke siri Lead Code Challenge bersama saya, Akaria Mikod. Uh, jadi dah lama kita tak uh, berjumpa. Uh, sebenarnya saya baru settle down ke college. Okay. Saya sambung belajar mengambil sarjana muda AI Engineering. Uh, sebenarnya ada banyak lagi benda yang saya kena settle ni Tapi tak apa saya tak nak YouTube channel saya ni menyepi Jadi Uh, kita akan teruskan dengan kita punya lead code challenge yang mana challenge nombor 6 kita iaitu uh, apa ni zigzag conversion yang mana di ratingkan sebagai medium okey kita baca serba sedikit apa yang dia kata kat sini so dia akan bagi kita satu string ini contoh string dia akan bagi dan dia kata string ni ditulis secara zigzag okey um, so dia akan bagi kita bilangan row Okay, so ini contoh display dia. Okey, nampak dia tulis ZZ atas bawah macam tu. Dan kita akan baca ni sebab oh. So walaupun dia tulis ZZ, kita masih lagi baca dia aa, ha, dari kiri ke kanan. So nampak daripada size stream PAY apa Pali Shiring ni. Okey, saya tak nak sebut macam mana. Tapi disebabkan dia tulis secara ZZ dan kita still baca dari kiri ke kanan, output dia jadi macam ni. Ha, pan as apa ni? Okey. Write the code that will take a string and make this conversion given a number of rows. Okay. So ni ada example dia. Dia bagi yang string tadi. Dan dia bagi bilangan rows. Dan kita akan uh, ke dia kepada zz ni. Tapi kita masih lagi baca dia kiri ke kanan. So instead uh, kalau saya faham kat sini kita tak perlu pun print out benda ni. Kita just nak dapatkan output yang macam ini. Okay ni contoh yang example 2 lah. Ah, nampak dia zz kan dia. Tapi dia mesti baca kiri ke kanan sebab tu kita ada pin apa semua ni. Ok so dia ada juga case bila dia bagi single character dan satu rows. Ok ni punya constraint dia. So uh, bilangan karakter yang ada tu adalah uh, dia maknanya kat sini dia kata input tu memang akan ada karakter lah sekurang-kurangnya satu. Dan paling banyak seribu. So kita tak perlu risau kalau kita dapat empty string sebab constraint dia kata dia akan dapat uh, sekurang-kurangnya satu karakter. Jadi um, <coughs> so kita nak kena hmm. So, sementara tu saya buka dulu VS Code. Okay, kita dah ada file kat sini just nak kena create. Saya lupa nak create. Uh, main.py So adalah uh, satu praktis yang bagus kalau kita buat uh, Oh kejap Come in Dia kata sini apa ni uh, nak pakai convert So saya nak just kutip ni Ataupun dia, dia tak bagi Okay kita just kutip ni dan uh, masuk ke VS Code Paste kat situ So uh, kita buat function bukan class So kita tak nak the self Okay So ni kita letak dulu pas Sebab kita belum tahu lagi nak buat apa So, ini adalah good practice kalau kita buat if name main ni. Uh, dalam kes ni sebenarnya tak penting pun sebab kita just main satu file yang kecil. Tapi, web Kita better jadikan habit lah buat benda ni. Um, so, dia akan ada satu... Kejap. Uh, okay, saya hilang satu lagi simbol sama dengar kat sini. Okay, tu dia. So, dia akan ada satu text. Okay, saya tak tahu lagi teks dia apa dan bilangan rows. Row 6. 3 lah sebagai default. So, teks dengan 6. Uh, teks ni saya rasa kita boleh je pakai ini sebagai kita punya apa nak kita nak test dia nanti jadi ke tak so kita just teruskan setkan benda ni okey So, uh, macam mana kita nak approach problem ni? Um, <coughs> Jadi kalau kita tengok dekat sini apa yang kita nampak sini adalah satu pattern di mana kita nampak dia punya ulangan-ulangan dia -ulangan kan. Jadi kalau kita kira jarak antara P dengan the next A ni, so kalau kita kira dia ni kosong eh. Ingat uh, Python dia uh, pengiraan dia bermula pada kosong. Jadi kosong, satu, dua, tiga, empat. Maknanya um, P ke A ni kena tambah dengan empat. Dan daripada empat ke H pula, um, empat, lima, enam, tujuh, lapan. So, dia still tambah empat. So, kita nampak pattern dekat sini. So, untuk row yang pertama ni, daripada huruf pertama sehingga ke perhujungnya ni, dia akan tambah empat. Dia akan lompat empat. So, kita nampak situ kan. Uh, next, kita tengok row yang kedua ni pula. Dia adalah tambah dua bermula daripada karakter ni. Dua uh, ke? Okey kita kira ni satu. Satu, dua. The next dekat indeks tiga iaitu tambah dua lah. Satu jadi tiga. Then tiga, empat, lima. So tambah dua dan uh, seterusnya lah ni. Dan untuk baris terakhir ni pula kita akan nampak dia adalah okey ni kosong satu dua okey. Y ni pada indeks dua dan untuk ke huruf hurufnya seterusnya dia kena lompat sebanyak 1 2 3 4 so tambah 4 ke r a uh, 1 2 3 4 so maknanya a uh, the first row dengan last row ni dia punya bilangan lompatan dia adalah sama so basically apa kita boleh buat dalam kita punya program kita ni so lepas ni kita boleh buang so kita akan ada a uh, step okey um step ni kita biar dulu sebab saya masih belum ada idea macam nak dapatkan step ni jap. So katakan kita ada row ini berapa ni? Ini row 3. Okey, ni row 3. So ah uh, 3 row. Maknanya macam mana kita nak translatekan 3 tu menjadi ah uh, 4 ni. So kalau kita tengok daripada first index iaitu i tambah dengan jam. Dan untuk dapatkan jam ni apa yang kita boleh buat adalah um, kita ambil row tolak 1 dan darab 2. So katakan row ni 3 tolak 1 jadi 2 lepas tu kita darab 2 jadi 4. So kita tengok dekat row 4 pula. So kalau row 4 ni tengok dia jam macam mana. So index ni P ni index kosong untuk ke I yang seterusnya ini kita akan lompat sebanyak 1 2 3 4 5. Kita akan lompat sebanyak Uh, enam lah enam baru kita sampai I lima ni tak sampai I lagi enam baru kita sampai I dan untuk ke N kita kena lompat satu dua tiga empat lima enam maknanya kalau kita pakai formula yang tadi iaitu uh, dua darab uh, rho tolak satu iaitu uh, empat tolak satu tiga darab dengan dua kita dapat enam so kita dapat bilangan lompatan untuk yang atas atas dan yang bawah ni ok yang tengah ni kita biarkan dulu ok kita selesaikan yang atas dan yang bawah sebab itu nampak senang So, oh, silap. So, step adalah 2 darab dengan uh, Okay, yang pertama sekali saya nak tukar benda ni. Sebab this is Python. Okay, like that. Tolak 1. So, kita dapat step untuk atas dan bawah ni. Jadi, kita boleh dapatkan uh, the first first row. Iaitu kita akan pakai s bermula daripada index kosong hingga hingga dia tak perlu kot letak hingga tu Hingga kita pakai default je lah Tapi yang paling penting sekarang ni step Dan untuk yang second Untuk yang last So kita kata last Last ini adalah pada okay, Macam mana kita nak tahu dia last Dia adalah pada uh, hmm, So tiga row 0, 1, 2 So dia row tolak 1 So ni empat row dia adalah kosong, satu, dua, tiga. Okey row tolak satu. Okey. Row enam tolak satu. Okey. Uh, then apa kita boleh buat adalah kita nak consider kalau single character atau single row. Uh, so basically apa kita boleh buat dekat sini adalah. If. 6 hmm, Sama dengan 1 Maka kita just return S Okay, tak payah nak, tak payah nak bagi masa Kira-kira semua ni Hmm Now kita nak kena tengok yang tengah Okay, yang tengah ni macam masalah sikit Kita kena pakai loop lah kot uh, Ni row yang kedua untuk pergi ke huruf yang seterusnya dia kena lompat sebanyak 1 2 3 4 tiba-tiba dia ada terus ambil oh lepas tu dia lompat 2 Hmm. Ataupun kita boleh buat je pair Ok A, L, S, I G lepas tu pair dia ni dah lebih daripada limit So dia just ambil single G Okey, kita boleh buat dia sebagai pair Sebab saya nampak tengah-tengah ni dia macam datang sebagai pair kalau kita tengok pattern ni lah. Yang ni, kita tak nampak pattern dia sebab ni. Ha, dia, dia lompat sama je. Tapi untuk yang ni saya nampak dia datang sebagai pair. A-L-S-I. Y-A-H-R. Nampak tak ada pair situ. Jadi apa kita boleh buat ialah. Hmm. So sini kita lompat sebanyak 6. So ini ada indeks 1. Lompat sebanyak 6. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dekat S ni. Dan kita nak patah balik sebanyak 2 bawah ni kalau kita lompat 6 a uh, hmm 1 2 3 4 5 eh kejap 1 2 3 4 5 6 dan kita nak kena patah balik sebanyak 1 2 3 hmm apa yang kita nampak dekat sini ialah hmm atas ni kita lompat sebanyak berapa ni atas ni kita lompat sebanyak empat. So kalau kita nak ambil kat tengah ni, kita lompat empat. Satu, dua, tiga, empat. Kita nak patah balik 2 Hmm. So basically apa kita boleh buat. Okay saya rasa. So yang pertama sekali kita kena pakai loop lah. So kita nak loop for row in range uh, bermula pada satu. Sebab the first row tu kita dah uh, tak penting sangat. Uh, row 6 tolak satu. Okey, row yang tak akhir tu pun tak penting juga. Kita just nak yang tengah-tengah tu in between dia. So, dan kita nak loop daripada i in range row hingga ke uh, len s. Okey. Uh, kita kena tambah jam lah kat sini. Sebab kita tak nak loop semua huruf tu buang masa. So kita tambah step. Maknanya dia akan uh, dia akan lompat setiap step ni lah macam yang kita kira tadi. Daripada sini dia akan lompat sebanyak 6, 6 huruf dan kita nak dia patah balik sebanyak 2. Tapi yang kat bawah ni untuk row yang uh, ni row kosong, row 1, row 2. Untuk row index 2 ni kita nak okay, dia lompat 6. Lepas tu kita nak dia patah balik sebanyak Uh, sebanyak berapa ni? Sebanyak empat. Uh, so kalau kita lihat untuk row, uh, row indeks satu ni kita boleh kata uh, row darab dengan dua. Untuk row indeks dua ni kita boleh kata ah, okey. Kita dah nampak idea dia kat situ. Okey so basically apa yang kita boleh buat ialah uh, kita akan ada satu uh, time bukan kita akan namakan dia mid so kita kena ada oops saya salah tekan. So kita nak kena ada mid dekat sini di mana dia adalah satu empty string dan mid ni akan ambil uh, daripada S pada uh, so kita nak first kali kita nak yang uh, depan ni. Okey kita ambil yang depan ni dan baru kita ambil pasangan dia yang mana pasangan dia ni kita kena jam lah. So mid tambah pula pasangan dia iaitu daripada i tambah dengan uh, jab, uh, bukan jam kita panggil apa ni step step dan kita nak dia patah balik sebanyak 2 iaitu 2 uh, ni kita boleh dapat dia dari 2 darab dengan rho Okey, but uh, kalau kita lihat balik, kalau kita perasan jin tak ada pasangan. So, kita nak kena ada guard. So, kita nak kena jaga dia supaya kita tak keluar daripada limit uh, limit list kita so kita akan letak if statement dekat sini if uh, kita nak if pasangan dia ni okay if index pasangan dia ni telah pun melebihi uh, daripada uh, jumlah karakter yang ada dalam string kita ni makanya kita nak continue okay kita tak nak dia buat uh, kita tak nak dia cari pasangan ni sebab kita tahu bahawa indeks pasangan ni telah pun uh, melebihi daripada uh, jumlah string eh uh, jumlah karakter yang ada dalam string ini so basically uh, apa yang kita boleh buat dekat sini ialah kita dah boleh return first mid last Okay, then um, so untuk mid ni Uh, untuk row yang melebihi 2 So what if kita ada row 2 Specifically row 2 So maknanya kita tak payah cari mid lah Basically apa kita boleh buat kat sini Dekat sebelum kita dapatkan mid ni Kita letak lagi satu if kat sini If row 6 adalah 2 Okay Makanya kita just nak return first plus last Okay uh, First plus last So tak tak ada sebab lah untuk kita cari mid sebab dia tak ada mid kan. And then, uh, kita, saya rasa kita dah boleh try run. So, python. Oh, tak. Saya kena cd ke folder 6 dulu. cd6 python mid. Uh, okay. Alright. Sebab tak keluar apa-apa adalah kita lupa nak printkan dia. So, uh, kita kena tambah print dekat sini print okey baru kita boleh tengok keputusan so kita dapat benda ni okey nak tahu kita punya betul ke tak kita pakai yang example satu betul tak kan so saya copy yang ini hmm saya nak teng um expected answer adalah ini tu so, saya nak tengok print ah uh, expected answer adakah expected uh, adakah uh, kita punya result ini okey adakah kita punya result ini sama dengan kitanya expected answer okey okey true so basically saya rasa saya dah boleh copy paste yang ini dah masukkan ke dalam liquid lah So control C yang ini ke sini dan paste kan dia. Uh, betulkan sedikit indentation uh, ni nampak saya nak sebut pun susah. Okey, kita tengok ada masalah tak. So kita try run kan dia punya test. Okey. Hmm, apa dia kata ni? Name row num is oh okey saya lupa nak tukar uh, nama variable dekat atas ni. So kita try run kan sekali lagi. So kita punya kod ni uh, diterima untuk kita punya test case ni. So kita try submit, harap uh, dia terimalah jawapan kita ni. Okay, apa dia kata ni? Index out of range. Uh, ha? Okey, ni dekat mana ni? Last executed input. Kita tengok details dia. Okay, apa yang problem kat sini. So, okay, ini kalau kita tengok sini, ini code untuk cari pasangan. Okay. Uh, last executed input A, B, C. Maknanya. Hmm. So, kalau saya kira. Hmm. Maknanya dia akan ada A, B, C, B. Maknanya tak ada pasangan langsung. B pada row yang kedua iaitu pada indeks 1 lah. Uh, kalau kita letak sini 1. Hmm. okey kita try. Uh, A, B, C. Expected answer ni tak perlu. Ni tak perlu. Row, row 3. So screen dan kita try run kan um, untuk ini saya kena uh, saya nak kena debug sikit ok so kita debugkan benda ni hmm Okey. Um, uh, K, A, B, C. Uh, step empat. Uh, okay. Mm -hmm. Oh, dia tak skip. Uh, kejap. What happened here? Ni B. Kenapa dia tak skip? Kita ada lupa something ke dekat sini? Uh, I tambah stack tolak ni. Oh, okay, okay, okay. Saya lupa tolak. Ah. Okay, lupa tolak 1. Sebab land ni dia return jumlah karakter. Okay, so jumlah karakter dalam ABC ni 3. Hmm. Tapi the maximum index dia adalah 2. Sebab Python kira pada kosong. Kosong, 1, 2. Saya lupa letak tolak 1 situ. Okay, kita dah jumpa problem kita. Um, Tu so, untuk yang ini pembetulan dia adalah di sini di mana kita perlu tolak satu. Hmm. Okey kalau kita um, sebelum saya submit kita try runkan yang ini dulu. Okey tak ada problem. So uh, finger cross buat kali kedua -nya. Okey, kita telah pun uh, selesai kita punya challenge yang keenam ini. Jadi kita tengok keputusan kita runtime 73 milisecond lebih laju daripada 70% yang orang submit ni lah. Okey, uh, memory usage 13.9 96% <laughs> lebih kurang. Okey, 96% lebih kurang. Okey. So basically dari segi kelajuan kita uh, atas 70% dan lagi segi uh, game memory usage Ha, kita ha, 90 60% saya rasa kita punya ha, jawapan acceptable ha, nampak ada sebab run tak error sebab kita, saya lupa letak tolak satu tadi so um, saya rasa kita dah selesai uh, untuk challenge ini okey kod uh, ini macam biasa saya akan masukkan ke dalam github okey uh, itu sahaja daripada saya semoga kita berjumpa lagi